Allah. Adik pergi mana? Mana? Adik pergi mana tadi? Pak tanya adik pergi mana? Rumah tu. Ha? Adik pergi mana? Nak pergi. Tak nak kot rama-rama. Adik pergi rumah siapa tadi? Di mana? Ha? Duduk bising. Pasal apa adik mula bising? Adik naik motor pergi mana tadi? Tak. Ha? Oh, apa dia tu? Bulu. Apa dia? Bulu. Bulu? Tu adik beli apa tu? Bulu. Siapa beli? Belum. Bapa, bapa sen agak. Bapa. Banyak. Bapa tu? Banyak. Pak Kupang? Banyak. Banyak. Mana lagi? Balik tu. Mak simpan lah. Mak apa? Mak simpan. Mak simpan. Banyak. Adik naik motor pergi mana lagi? Adik beli ikan? Jauh. Pergi jauh? Pergi mana? Makan. Makan. Makan apa? Ni. Makan apa? Pi. Yo. Oh. Makan apa dek? Ni. Ah, buka. Sedap tak? Jom. Jom mama. Jom. Pi anak. Pi kat mama. Tengok mama apa. Jom tengok mama apa. Jom. Jom. Adik makan pokok apa tu? Adik. Wih, sedapnya adik. Adik makan apa adik? Adik makan buah apa tu? Ha? Oh, sedapnya. Eh, sukan sekelat ke batuk ni? Di mana? Ha? Ambil dah hari. Kenapa? Ha? Ambil anak kecil tu. Yang besar tak? Kenapa dek? Ambil lubang tu. Tepi jalan, tepi jalan, tepi jalan. Jangan main kat jalan.